Sebelum maghrib dah kuat tidur. Itulah. Dah kuat dah macam ni. Eh kuat-kuat. Goyang. Eh cik, goyang sikit. Okey dah. Ha. Tekan ikan baru. Ha? Baru. Baru. Ada kena ni sikit. Sikit tahu nak. Berapa lama umur ni, Sak? Akar naik habis lah. Itulah. Ha. Senja ni. Senja ni. Senja lah. Okey. Hai, tujuh kolak ke? Ada, ada. Ni. Ha. Ya. Minyak ni ada tepi ni. Kita kena buat sebelum maghrib. Tadi kita nampak jelah sebab smok. Ha, itulah nak balik jauh ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah. الحمد لله الذي يرى الحمد لله الذي يموت قاعد الحمد لله الحمد لله الذي يرى سلام حول من رب الله سلام حول من رب سلام حول وانت عليك يا بني آدم إلا تعب الشيطان إنه لك عاد هذه جهنم هذه جهنم هذه جهنم اللهم صل على سيدنا محمد يا بني الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يا ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم اللهم اجمعنا اللهم اني اسالك برحمن وحبيبك ومن ذل بسمك صفة الحق يا من عين في الحق انه لا نرى عدلا لم يشرك الله لا اله الا هو واستحب الجود اللهم لا اله الا الله Jangan kalau ni. Datang. Allah. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم إني أسألك يا قديم يا دعيم يا فرد يا ذكر يا أحد يا صمد يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام كلها قاعد أوه ما يقول نفسها الله أكبر يا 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 كرامو كرامو ها بلو تدرسها يا بلو Oh. Man. Allah Akbar. Minta. Ambil air dah. Ha? Ambil air dah. Air kolam. Air kolam. Allah Akbar. Minta tak perang? Ni air tak? Minyak. Kita nak buat apa tu tak? Minyak ni nak mati dah. Oh matikan dia? Bagi lemah dia. Oh. Dia kacau orang sangat. Yang ni tak lagi. Okay. Kena buang sungai. Buang sungai? Ha. Memang dia tak ganggu tempat ni, Sak? Ha? Lepas ni dia tak ganggu? Allah Allah ajak Allah. Oh. Allah ajak Allah siap. InsyaAllah kan? Allah Allah. Patut ustaz tak suruh mari aman. Mama ramai bahaya, tikam puk ni.
Keluar darah, Ustaz? Ha? Keluar darah? Ya. Huh. Allah Akbar. Tu dia rumah. Atas nak roboh tak? Tak boleh naik ya? Tak boleh naik. Dah belajar dah. Hari ni ambil baca apa? Ambil 7 kuala baca surah Jin dengan surah Sulaiman. Ya? Okay, okay. Ambil sampai surah Yasin. Sampai salam muha lamin rabbi rahim. 99 kali. Sama tu sampai habis. Ya? Kau buat ni lah. Okey. Kau tak nak tanah kanan tak? Sungai. Sungai. Tak nak tanah kanan. Okey. Tak nak tanah kanan. Okey. Okey.